Saya senang cakap buat kerja dakwah. Orang tanya saya, daripada mana sumbangan ustaz buat kerja dakwah ni? Daripada ceramah. Orang bagi sagu hati, saya ambil. Bila saya ambil, saya passing pada orang. Untuk buat kerja dakwah. Sebab tu kadang-kadang saya kecil hati bila orang kata penceramah macam kami ni penunggang agama. Saya kecil hati juga. Padahal mereka tak pernah tahu apa yang kami buat. Takkan kami nak habang semua. Habang jadi riak pula. Yang ni lah nak harap orang bagi. Nak harap korporat bagi tuan-tuan. Orang korporat lebih suka lagi dia tolong orang Islam di Kemboja tu. Sebab tu saya kata, mana-mana mahat tahfiz, kalau nak buka mahat tahfiz, jangan buka di Malaysia, buka di Kemboja. Ramai orang Malaysia tolong. Sungguh lah. Dia buat masjid di sana, buat sekolah di sana. Hak sini tak tolong. Dia kata, sana lagi perlu. Ni depan matahari. Sebab tu saya ada satu cawangan di Kemboja. Al-Barakah lah. Jadi ustaz-ustaz kalau nak buka mahat tahfiz, buka kat Kemboja. Ramai korporat nak tolong. Kalau nak buat korban buat abang, korban kat sana. Beratus ekor korban. Sini 6 ekor, sana 6,000 ekor. Kita pindah pergi Kemboja nak. Apa orang Malaysia ni semua senang lah. Bila saya cakap macam tu, orang marah saya. Ni hak saya cakap ni betul pengalaman. Akhirnya saya kata tersedut harap korporat kita buat kerja kita. Sebab tu kalau orang jemput saya ceramah, saya datang. Tak jemput, saya tengok Upin dan Ipin. Orang bagi sagu hati, saya ambil. Orang tak bagi sagu hati, tak apa. Habis ceramah, balik. Orang bagi sagu hati tak cukup, tak apa. Kalau jemput lagi, tak datang dah. Bukannya susah. Hidup kita senang. Senang punya hidup. Balik pada soalan, apa nama da'i Izlin tadi. Kita ni dah duduk di akhir zaman. Kita duduk baca hadis Nabi tentang kiamat kecil. Apa dia? Bada'al Islamu ghariban wa sayaudu kama bada'a ghariban fatuba lil ghuraba. Islam ini bermula dalam keadaan asing. Dan nanti dekat-dekat kiamat, di akhir zaman Islam kembali asing. Maka beruntunglah siapa yang asing itu. Islam akan dipandang dengan pelik. Saya duduk dekat airport Melaka tadi. Duk tunggu nak sembahyang zuhur. Saya ajak pembantu saya pergi cari brush gigi dekat kedai convenience tu. Bila masuk tuan-tuan, saya tengok kedai dia pakai purdah peniaga dia. Pakai purdah. Saya duk melilau haram ditegur saya. Duk main himpun. Saya kata patut tak laku kedai hang. Dia duduk main handphone, tak apalah aku suka dia. Saya bukan nak mencuri pun, saya tengok replika kat petobang. Saya tengok yang ni, lalas saya beli jugalah. Berus gigi ni. Saya pi kedai sebelah pula. Orang jual coklat. Gula-gula coklat ni. Budak tu pun pakai purdah juga. Saya pun berhenti dekat depan kedai dia. Kedai dia dengan kedai dia dua syarikat yang sama. Oh. Tuan-tuan, budak perempuan tadi dua-dua pakai purdah. Dulu-dulu orang enggak pelik. Nampak tu, duduk kat Malaysia pakai purdah nampak. Nampak. Duduk kat Malaysia pakai purdah nampak. Pelik tak? Pelik. Lah ni tuan-tuan, bila saya tengok mereka duduk dalam kedai tu pakai purdah, saya kalih pula dekat kerusi orang hak duduk tu. Semua pakai purdah. Pakai mask semua. Begini duduk. Tuan-tuan faham tak? Semua pakai topeng muka sekarang. Yang hak dulu hang rasa pelik orang Islam pakai purdah. Lah ni tuan-tuan, jantan pakai purdah, perempuan pakai purdah sekarang. Duk gini tuan-tuan. Duk atas kapal terbang purdah, atas teksi purdah. Nampak tak Nabi sebut fatuba lil ghuraba. Beruntunglah orang yang pelik-pelik. Subhanallah. Saya nak cerita apa? Saya nak cerita bila kita ikut Islam, orang akan anggap pelik. Kadang-kadang kita dihina. Kadang-kadang kita dikacau. Kadang-kadang kita dibunuh. Kadang-kadang kita dihalau. Tak apa, sabar, Sat. Satu hari nanti, orang akan nampak cantiknya jadi orang Islam. Pelik orang Islam. Hampa tak makan roster ni. Sedap ni. Besar ni daging. Ni binatang besar ni.
Dibuang perut dia semua, bubuk segala ramuan herba, pandang, potong, pop, pop, potong. Tepi jalan, warna, tak tahu warna oren ke apa, kata-kata. Babi panggang. Kita cakap kami orang Islam tak makan benda-benda ni. Apanya? Dia bagus, daging banyak ni, bagus. Lalah sekarang, patutlah Islam tak makan babi. Rupanya ada penyakit. Baru nampak. Patutlah orang Islam tak makan kelawar. Rupanya ada penyakit. Dulu dianggap pelik. Sekarang, bagus jadi orang Islam. Sebab itu, tuan-tuan, jom kita pegang Islam di akhir zaman. Pegang yang Nabi cakap. Pegang yang Quran cakap. Walaupun macam menggenggam bara api. Saya senang cakap buat kerja dakwah. Orang tanya saya, daripada mana sumbangan ustaz buat kerja dakwah ni? Daripada ceramah. Orang bagi sagu hati, saya ambil. Bila saya ambil, saya passing pada orang. Untuk buat kerja dakwah. Sebab tu kadang-kadang saya kecil hati bila orang kata penceramah macam kami ni penunggang agama. Saya kecil hati juga. Padahal mereka tak pernah tahu apa yang kami buat. Takkan kami nak habang semua. Habang jadi riak pula. Yang ni lah nak harap orang bagi. Nak harap korporat bagi tuan-tuan. Orang korporat lebih suka lagi dia tolong orang Islam di Kemboja. Sebab tu saya kata mana-mana mahat tahfiz. Kalau nak buka mahat tahfiz, jangan buka di Malaysia. Buka di Kemboja. Ramai orang Malaysia tolong. Sungguh lah. Dia buat masjid di sana. Buat sekolah di sana. Hak sini tak tolong. Dia kata sana lagi perlu. Ni depan mata hang ni. Sebab tu saya ada satu cawangan di Kemboja. Al-Barakah. Jadi ustaz-ustaz kalau nak buka mahat tahfiz, buka kat Kemboja. Ramai korporat nak tolong. Kalau nak buat korban buat apa? Korban kat sana. Beratus ekor korban. Sini 6 ekor. Sana 6,000 ekor. Tuan-tuan. Kita pindah pergi Kemboja nak. Apa orang Malaysia ni semua senang lah. Bila saya cakap macam tu orang marah saya. Ni hak saya cakap ni betul pengalaman. Akhirnya saya kata tu sedut harap korporat. Kita buat kerja kita. Sebab tu kalau orang jemput saya ceramah, saya datang. Tak jemput, saya tengok Upin dan Ipin. Orang bagi sagu hati, saya ambil. Orang tak bagi sagu hati, tak apa. Habis ceramah, balik. Orang bagi sagu hati tak cukup, tak apa. Kalau jemput lagi, tak datang dah. Bukannya susah. Hidup kita senang. Senang punya hidup. Balik pada soalan apa nama da'i Izlil tadi. Kita ni dah duduk di akhir zaman. Kita duduk baca hadis Nabi tentang kiamat kecil. Apa dia? Bada al-islamu ghariban wa sayaudu kama bada'a ghariban fatuba lil ghuraba. Islam ini bermula dalam keadaan asing. Dan nanti dekat-dekat kiamat, di akhir zaman, Islam kembali asing. Maka beruntunglah siapa yang asing itu. Islam akan dipandang dengan pelik. Saya duduk dekat airport Melaka tadi. Duduk tunggu nak sembahyang zuhur. Saya ajak pembantu saya pergi cari buruh gigi dekat kedai convenience tu. Bila masuk tuan-tuan, saya tengok kedai dia pakai purdah peniaga dia. Pakai purdah. Saya duduk melilau haram di tegong saya. Duduk main himpun. Saya kata patut tak laku kedai hang. Dia duduk main handphone, tak apalah aku suka dia. Saya bukan nak juri pun, saya tengok replika kapal terbang. Saya tengok yang ni, dalam saya beli jugalah. Buruh gigi ni. Saya pergi kedai sebelah pula. Orang jual coklat. Gula-gula coklat ni. Budak tu pun pakai purdah juga. Saya pun berhenti dekat depan kedai dia. Kedai dia dengan kedai dia dua syarikat yang sama. Oh. Tuan-tuan, budak perempuan tadi dua-dua pakai purdah. Dulu-dulu, orang anggap pelik. Nampak tu. Duduk kat Malaysia pakai purdah. Nampak. Duduk kat Malaysia pakai purdah. Nampak. Pelik tak? Pelik. Lah ni tuan-tuan. Bila saya tengok mereka duduk dalam kedai tu pakai purdah. Saya kalih pula dekat kerusi orang yang duduk tu. Semua pakai purdah. Pakai mask semua. Begini duduk.
Tuan-tuan faham tak? Semua pakai topeng muka sekarang. Yang hak dulu hang rasa pelik orang Islam pakai purdah, lah ni tuan-tuan, jantan pakai purdah, perempuan pakai purdah sekarang. Duduk gini tuan-tuan. Duduk atas kapal terbang purdah, atas teksi purdah. Nampak tak Nabi sebut fatuba lil ghuraba? Beruntunglah orang yang pelik-pelik. Subhanallah. Saya nak cerita apa? Saya nak cerita bila kita ikut Islam, orang akan anggap pelik. Kadang-kadang kita dihina, kadang-kadang kita dikacau, kadang-kadang kita dibunuh, kadang-kadang kita dihalau. Tak apa, sabar sat. Satu hari nanti orang akan nampak cantiknya jadi orang Islam. Pelik orang Islam, hampa tak makan roster ni. Sedap ni. Besar ni daging. Ni binatang besar ni. Dibuang perut daripada semua, bubuh segala ramuan, herba, pandang. Potong, pop, pop, potong. Tepi jalan, warna, tak tahu warna oren ke apa, kata-kata. Babi panggang. Kita cakap kami orang Islam tak makan benda-benda ni. Apanya? Dia bagus, daging banyak ni, bagus. Lalah sekarang, patutlah Islam tak makan babi. Rupanya ada penyakit. Baru nampak. Patutlah orang Islam tak makan kelawar. Rupanya ada penyakit. Dulu dianggap pelik. Sekarang, bagus jadi orang Islam. Sebab itu, tuan-tuan, jom kita pegang Islam di akhir zaman. Pegang yang Nabi cakap. Pegang yang Quran cakap. Walaupun macam menggenggam bara api.